Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. Bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla atas limpah taufik dan hidayahnya. Allah masih mengizinkan kita dapat bersama-sama pada pagi yang berbahagia ini, subuh yang berbahagia ini. Semoga Allah sentiasa memberi manfaat dan barakah. Allahumma amin. Tuan-tuan dan puan-puan, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik generasi manusia, yakni generasi manusia yang kalian ingin rujuk dalam soal Islam, dalam soal ibadah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, rujuklah orang-orang yang di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni qarni, orang-orang yang hidup di kurun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, thumma alladhi yanalunahum thumma alladhi yanalunahum. Kemudian generasi sesudah itu dan generasi sesudah itu. Berdasarkan hadis ini, para ulama membangunkan atau membuat satu istilah ataupun satu hukum yang hari ini kita kenal sunnah wal jamaah. Jadi perkataan sunnah wal jamaah ini sebahagian mengatakan diambil daripada hadis Nabi yang kita bacakan tadi. Khairun nas, sebaik-baik manusia yang kalian nak rujuk dalam memahami sunnahku, rujuklah kepada qarni, orang-orang yang di dalam kurunku. Thumma alladhi yanalunahum thumma alladhi yanalunahum. Jadi insya-Allah perkara ini sudah kita bincangkan, tapi tidak menjadi satu kesalahan mungkin kalau kita ulang balik. Jadi istilah sunnah wal jamaah, untuk memahami sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam haruslah merujuk kepada jamaah, kelompok manusia yang baginda sudah beri jaminan, waranti. Ya. Kalau kita merujuk kepada perkataan baginda di sini, kata Nabi SAW, qarni, kurunku, berarti satu kurun ada 100 tahun. Jadi baginda ulang dua kali, thumma alladhi yanalunahum thumma alladhi yanalunahum, berarti di sini ada 3 kurun. Jadi untuk memahami ayat-ayat teks-teks dalam Quran, untuk memahami ayat-ayat teks-teks di dalam hadis, di sini para ulama mengatakan rujuklah kepada 3 generasi ini. Dan dalam 3 generasi ini, 300 tahun, pastilah lahir ramai ulama, ramai cendekiawan dalam Islam. Cuma kalau kita melihat hari ini, ada 4 ulama yang pandangan mereka, ijtihad mereka, fatwa mereka masih diterima pakai ramai manusia di dunia hari ini. Yang kita kenal empat mazhab, yang kita kenal 4 mazhab. Jadi satu yang kita harus fahami terlebih dahulu, yang dikatakan sunnah wal jamaah, di bawah bumbung sunnah wal jamaah ada 4 mazhab. Dalam 4 mazhab tersebut ada yang dikatakan Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Cuma terkadang-kadang agak keliru, confuse. Sunnah wal jamaah di bawahnya ada Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali. Terkadang-kadang orang tertukar. Apa itu tertukar? Mazhab Syafi'i lah sunnah wal jamaah. Akhirnya mereka beranggapan kalau bukan mazhab Syafi'i berarti bukan sunnah wal jamaah. Ni kekeliruan. Kita tidak menyalahkan sesiapa pun. Sunnah wal jamaah satu bumbung yang besar, di bawahnya ada Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Cuma terkadang-kadang tertukar. Mazhab Syafi'i adalah sunnah wal jamaah, bukan mazhab Syafi'i, bukan
sunnah wal jamaah. Kenapa kita membincangkan perkara seperti ini? Ini yang dikatakan perselisihan dalam 4 mazhab. Dia ada beberapa perkara yang berselisih. Kenapa berselisih? Sebab dalam 4 mazhab sendiri pun ada perkara yang mereka sepakati, ada perkara yang mereka berselisih. Bahkan kalau kata-kata mereka, kami telah sepakat untuk tidak sepakat. Ada perkara-perkara yang dalam 4 mazhab tidak sepakat. Jadi tujuan kita membincangkan kembali, pagi tadi tengok brosur Ustaz Endang Wahyudi 4 mazhab. Dah lama benar tak bincang 4 mazhab. Hari ini kita bincang sikit 4 mazhab. Baik tuan-tuan, antara perkara yang diperselisihkan dalam 4 mazhab ini, kita ambil satu bab, membaca surah Al-Fatihah. Banyak bab dalam fiqh 4 mazhab, mereka pecahkan kepada 4 bab. Kita cuba bincang satu persatu, mana yang kita sempat kita bincangkan. Di dalam fiqh 4 mazhab, di sini ada beberapa hadis yang dibawa oleh 4 mazhab. Ya. Sebagai contoh, kita ambil satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini dikatakan, hadis ini diriwayatkan Imam Ahmad dan Ibnu Majah, hadis yang ke-850. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kana lahul imam, barang siapa yang mendapatkan imam, maksudnya dia solat ada imam, berarti dia makmum lah. Jadi barang siapa sempat jadi makmum, faqira'atul imam lahu qira'ah, maka bacaannya si imam tadi include, termasuk bacaan dia. Imam dah on behalf baca, jadi dia tak baca tak faham. Okey. Jadi di sini ada satu hadis mengatakan, barang siapa yang sempat jadi makmum, it's okay, imam dah cover semua bacaannya. Ni hadis, kita cuba tengok nanti. Lepas tu pula ada hadis lain yang diriwayatkan Bukhari dan juga Muslim. Dalam Bukhari hadis yang ke-756, dalam Muslim 394. Ada pula hadis yang berbunyi, la salata liman lam yaqra'u bi Fatihatil kitab. Tidak sah solatnya seseorang bagi orang yang tidak membaca pembukaannya kitab. Fatihah ni pembuka. Itu Sultan Muhammad Al-Fatih, itu Fatih itu gelaran pembuka Konstantinopel. Jadi ada hadis yang kedua mengatakan tidak sah solat seseorang ketika seseorang itu tidak membaca pembukaan kitab Quran. Maksudnya tidak sah kalau tak baca Fatihah. Di sini tuan-tuan terjadilah pertembungan. Satu hadis kata kalau jadi makmum imam dah cover. Satu riwayat pula solatnya tak sah kalau tak iqra', kalau tak baca Fatihah. Di sinilah tujuan kita membincangkan keempat mazhab ini, ya, untuk kita memperkasakan mazhab kita. Tujuan kita mazhab Syafi'i, dan kita jenguk-jenguk mazhab yang lain. Tidak ada tujuan untuk kita semua ni convert pergi mazhab lain, tak ada. Baik, daripada 4 mazhab, daripada 4 mazhab, 3 mazhab mengatakan makmum tidak wajib baca Fatihah. Jadi kalau daripada 4, 3 kata tidak, berarti ini jumhur. Bila sebut jumhur berarti majoriti, tapi bukan sepakat. Jadi kalau ada majoriti mesti ada minoriti. Jadi 3 daripada 4 mazhab mengatakan makmum tidak wajib. Tak wajib ni ada kata boleh baca. Kalau mazhab Maliki dia kata kalau makmum baca hukumnya makruh. Mazhab Maliki. 3 mazhab ni, ya, mengatakan makmum tak wajib baca. Tak wajibnya tu sama ada nak baca boleh, tak boleh sudah, macam-macam jenis. Siapakah mazhab ini? Itu yang kita tanyakan. Pertama, mazhab Hanafi, Imam Abu Hanifah. Dia kata makmum tak wajib baca. Dalilnya apa? Dalil yang tadi.
Man kana lahul imam fa qiraatul imam lahu qiraah. Siapa yang solat di belakang imam, yakni jadi makmum, maka bacaannya imam sudah menjadi bacaan. Mazhab Hanafi kata makmum tak wajib. Hambali pun dia kata makmum tak wajib. Termasuk Maliki, guru besar kepada mazhab Syafi'i, kepada Imam Syafi'i pun kata tak wajib. Jadi tiga ni ada tak mazhab Syafi'i? Tak ada. Jadi tiga ni Hanafi, Maliki, Hambali. Yang kata wajib membaca Fatihah adalah mazhab Syafi'i. Takdirnya mazhab kita. Jadi kita ni sebagai makmum, kalau kita merujuk di sini, sedangkan ulama mazhab Syafi'i menyatakan hukumnya wajib membaca Fatihah bagi makmum, walaupun makmum itu solat sir, solat yang diperlahankan bacaannya, zuhur, asar, ataupun solat yang jahriyah, yang dikuatkan bacaannya, maghrib, isyak. Alasannya tadi, la salata liman lam yaqra'u bi Fatihatil kitab. Baik, daripada persoalan ini tuan-tuan, mazhab Syafi'i berfatwa, ulama-ulama dalam mazhab Syafi'i membangunkan beberapa hukum lagi bagi makmum, yang mana mungkin tuan-tuan dah biasa dengar, mungkin belum biasa dengar. Yang belum biasa dengar kita biasa-biasakan. Jadi dalam mazhab Syafi'i ada yang namanya muwafiq. Biasa dengar muwafiq. Muwafiq ini makmum yang terlambat. Dia ada dua jenis, satu masbu', satu muwafiq. Kalau masbu', makmum tak perlu baca, tak wajib baca. Tapi kalau muwafiq, mazhab Syafi'i, makmum tetap wajib baca. Yang ini yang terkadang-kadang menjadi kekeliruan sikit. Cuma sekarang ni kita mungkin akan bincangkan apa itu masbu', apa itu muwafiq. Masbu' dan masbu' adalah makmum yang tertinggal takbir pertama bersama imam. Imam dah takbir, dia belum masuk lagi, dia tertinggal. Ini namanya masbu'. Yang dikatakan masbu' bila seseorang tu jatuh sebagai masbu'. Seseorang itu jatuh sebagai masbu', sebahagian mazhab Syafi'i mengatakan ketika imam dah selesai baca Fatihah. Imam dah habis baca Fatihah, baru dia masuk. Bila imam dah habis baca Fatihah, baru dia masuk. Ini dikatakan masbu'. Dan jamaah yang masbu' dalam mazhab Syafi'i tetap dianjurkan membaca surah Al-Fatihah. Dia tetap kena baca semampu dia. Tapi dapat tak dapat, habis tak habis, it's okay, no problem. Sebab dalam mazhab Syafi'i, makmum yang masbu' dia pakai hadis man kana lahul imam fa qiraatul imam lahu qiraah. Kalau dia masbu'. Jadi yang masbu' ni imam ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ataupun imam dah baca surah, dia baru masuk Allahu Akbar, dia tetap baca Fatihah, tak habis, it's okay, no problem. Itu masbu' punya batasan. Tetapi berbeza dengan muwafiq. Kalau muwafiq, macam mana seseorang itu digelar muwafiq? Muwafiq ini adalah makmum yang takbir bersama-sama imam. Imam takbiratul ihram tu Allahu Akbar, makmum pun Allahu Akbar. Cuma dalam mazhab Syafi'i, kita mazhab Syafi'i, ketika solat yang dikeraskan bacaan, bila tuan-tuan solat yang dikeraskan bacaan? Maghrib, isyak, subuh. Makmum dia kena tunggu imam selesai dulu baca Fatihah. Betul kan? Dan di sini ada hadis, bukan hadis, ada ayat Quran. Di sini dalam ayat Quran ini diterangkan dalam surah Al-A'raf,
Wa idza quri'al Quran, wa idza, dan ketika quri'al, dibacakan Quran, ayat-ayat Al-Quran, fastami'u lahu wa ansitu, maka dengarkanlah dan perhatikanlah. Jadi ada perintah ketika ada orang baca Quran, dengar dan perhatikan. La'allakum turhamun, agar kalian mendapat rahmat. Jadi kalau dengar dan perhatikan, dapat rahmat. Kalau tak dengar, kalau tak perhatikan, rahmat para ulama mengatakan berubah jadi laknat. Sebab itu dalam konteks makmum mazhab Syafi'i, imam baca Fatihah, dia boleh baca Fatihah tak? Tak boleh. Dia kena tunggu imam settle dulu. Sebab hadis tadi, ayat Quran tadi lah, bila imam habis baca Fatihah, baru makmum baca Fatihah. Jelas Okey. Jadi kita cerita muafiq ni dia takbir sama dengan imam, tapi dia tak baca Fatihah dulu, dia bagi imam baca dulu. Jadi di sini yang jadinya muafiq tadi apa? Muafiq ni tuan-tuan, makmum takbir bersama-sama imam, tapi dia tak sempat baca Fatihah. Ini namanya muafiq. Macam mana boleh terjadi yang makmum tak sempat baca Fatihah? Ada beberapa faktor. Pertama, antara faktornya, imam enjin 5.0 turbo supercharge. Faham tak? Laju. Surah laju. Laju ni ada dua tempat. Sebab dalam mazhab Syafi'i di sini dianjurkan imam memberhentikan bacaannya setelah dia habis baca Fatihah, syattah, sepanjang durasi bacaan Fatihah. Jadi ini yang pertama lah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Imam berhenti ni sepanjang bacaan Fatihah. Saya pernah dengar satu imam sampaikan dia nak jaga makmum punya kedudukan, dia habis baca Fatihah, dia ulang balik Fatihah. Jadi kita dengarkan sir lagi. Alhamdulillah. Betul lah. Dia tak tahu durationnya. Sebab ketika imam baca Fatihah, makmum boleh baca? Tak boleh. Jadi ketika imam baca dulu, habis imam baca, imam kena ada mentality, let's makmum pula baca, jangan ganggu. Jadi makmum tak terkejar-kejar. Itu pertama. Lepas tu dah habis anggaran berhentinya tadi. Itu kadang-kadang kalau kita solat di belakang-belakang imam mazhab Syafi'i, dia berhenti lama. Betul? Tapi berhenti lamanya ni sebenarnya sesuai menurut mazhab Syafi'i. Lamanya tu selama makmum baca Fatihah. Kalau imam tak mampu berhenti lama, mungkin janggal rasanya, imam boleh terus baca surah? Boleh. Imam boleh terus baca surah, tetapi minimum surah yang dibaca sepanjang-panjang surah Fatihah. 7 ayat, 8 ayat. Tapi solution yang kedua ini sudah membebankan makmum. Kenapa membebankan makmum? Bila imam lepas Fatihah tak berhenti, langsung baca surah. Nak tak nak, makmum surah dia dengar, Fatihah dia kena baca. Bila dia buat dua-dua macam ni, dia langgar tak larangan dalam surah Al-A'raf ayat 20 tadi? Dia langgar. Tetapi dalam mazhab Syafi'i, keutamaan membaca Fatihah lebih penting dibandingkan diam dan perhatikan bacaan surah yang dibaca imam. Jadi makmum ni, puan-puan, sebab ini kita cerita sah batal solat ni. Jadi makmum, kalau imam tu memang kita jumpa laju, imam start engine, kita boleh start engine? Boleh. Sebab keutamaan kita makmum selesaikan Fatihah lebih diutamakan. Sebab tadi satu-satunya mazhab yang mengatakan makmum tak sah solat kalau tak baca Fatihah. Jadi walaupun imam ini bukan nak tegur imam, bukan ni jangan risau tak ni kan. Ini bab fiqh.
ya. Itu yang pertama, ya. Jadi insya-Allah kolaborasi ni, jadi sebab kolaborasi antara imam dengan makmum dalam mazhab Syafi'i mudah-mudahan dapat membantu. Sebab beberapa hari kemarin ada yang bertanya, dia jadi confused, ustaz, saya jadi makmum pakai yang tu kan ada hadis, ustaz, man kana lahu, dia bagi hadis lah, man kana lahul imam faqiratul imam lahu qira'ah, barang siapa yang solat di belakang imam maka bacaannya imam menjadi bacaannya. Ya, tapi kalau masbuk, kalau muafiq dalam mazhab Syafi'i, ini yang kita kena perhaluskan balik. Okey tuan-tuan, jadi kalau dua-duanya jaga macam ni, selamat. Maksudnya apa? Kalau imam agak laju, makmum awal-awal dah start engine. Sekurang-kurangnya ni macam ni tuan-tuan. Kena ada ke ustaz makmum tak sempat baca? Ada. Sebab ada jenis-jenis mungkin makmum-makmum yang agak gagap. Bila dia gagap, sebab bacaan Fatihah ni tuan-tuan, dia kena baca, kena sebut. Sebab tu saya ingat beberapa guru-guru berpesan kepada kami, hati-hati wahai imam, jangan sampai menerakakan makmum. Bahasa tak sedap dengar ni. Apa dikatakan menerakakan makmum? Dia kata begini, kalau dalam surah Al-Ma'un, apa kata Allah Azza wa Jalla, fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Neraka wil bagi orang yang salat, yang mana dalam solatnya dia lalai. Apa kaitannya imam menerakakan makmum? Tadi makmum dia baca jadi terkejar-kejar, menggelabar, lalai tak lalai ni? Siapa yang buat makmum terkejar-kejar? Yang ini para ulama mengatakan. Tapi tak ada masalah. Tak ada masalah, maksudnya semuanya diselesaikan dengan ilmu. Okey. Jadi di sini dah ada kesefahaman. Imam bagi ruang makmum baca, baru imam baca surah lain. Dan makmum juga agak-agak imam ni speeding, betul tak kan? Dia start engine, imam pun start, imam baca, dia pun start baca. Baik. Yang jadinya muafiq ni tadi, dia tak ada kolaborasi. Makmum duk tunggu, imam bagi peluang dia baca. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Makmum tunggu ni. Okey? Bila makmum mula nak baca, rupa-rupanya imam tak bagi ruang, ya? Imam terus baca. Bila imam baca, surahnya inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Di sini jadinya. Tadi syaratnya makmum wajib baca tak? Wajib baca. Di sinilah yang timbulnya persoalan. Bila makmum tak sempat habiskan Fatihah, katakanlah makmum baru baca 2 ayat, ni makmum nak tartil betul-betul ni, Bismillahirrahmanirrahim, baru baca, baru ngaji Iqra, betul tak? Imam rukuk. Di sini tuan-tuan, dalam mazhab Syafi'i, makmum itu masih bergelar makmum. Makmum itu masih mendapatkan pahala berjamaah sekiranya dia boleh di belakang imam tidak melebihi 3 rukun. Jadi bila imam rukuk, berarti dia dah tertinggal berapa rukun? 1. Imam iktidal berapa rukun? 2. Jadi walaupun imam dah iktidal, dia boleh baca Fatihah lagi? Boleh. Syaratnya jangan lebih 3. Bila imam dah sujud, dah masuk 3, tapi belum selesai, dia kan tak boleh lebih 3. Ni baru masuk 3. Di sini tuan-tuan, bila imam dah sujud, berarti imam dah masuk rukun ketiga. Di sini makmum harus memainkan peranan. Apakah peranan makmum? Cuba tengok, kira-kira kalau imam tu duduk antara 2 sujud, selesai tak dia punya Fatihah? Okey? Sebab makmum tadi, imam tadi kan speed kan? Ada tuan-tuan, kan dalam mazhab Maliki, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih tu jadi Subhana rabbiyal azim 2 kali, sekali pun sah. Tak ke laju bang? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih jadi Subhana rabbiyal
a'la saja. Yang ini kita ceritakan. Baik. Jadi makmum ni ada dua pilihan. Pilihan pertama, katakanlah dia jangkakan, makmum ni jangkakan kalau imam ni duduk antara dua sujud, bacaannya belum selesai, Fatihah dia belum selesai. Bila Fatihah si makmum tadi belum selesai, dia boleh berhenti, dia boleh tinggalkan baca Fatihah, dia rukuk, sebab tak boleh lepas 3 rukun. Bila dia tinggalkan Fatihah, dia rukuk, berarti dia masih statusnya makmum. Jadi dia dapat pahala berjamaah. Jelas tuan-tuan? Tapi Fatihah tadi selesai tak? Tak selesai. Dalam mazhab Syafi'i yang ini, tak selesai ni tidak dikira rakaat. Habis macam mana? Nanti bila habis dia kena top up. Yang faham tak kan? Ini muafik ni. Sebab tu kita kata muafik warak ke? Di mazhab Syafi'i kita bincangkan. Solution yang kedua, ini agak catchy sikit kan. Solution yang kedua, dia kata capek dah, dia kata tak larat nak kejar imam. Betul? Makcik-makcik selalunya ni selalu saya dapat ruguntan daripada ibu-ibu. Tak larat lah ustaz nak kejar imam laju sangat. Kalau dia tak nak ikut imam, biarkanlah imam lepas 3 rukun pun, dia tetap steady baca Fatihah je. Tetapi bila dia tetap memilih membaca Fatihah dan tertinggal lebih 3 rukun di belakang imam, automatik dia sudah mufarraqah, dia automatik sudah berpisah dengan imam. Tapi masih sah salatnya? Masih sah salatnya. Ini yang dikatakan muafik. Jadi dalam mazhab Syafi'i tetap membaca surah Al-Fatihah. Yang boleh tak baca surah Al-Fatihah jadi makmum dalam mazhab Syafi'i dengan syarat hanya makmum masbuk. Makmum masbuk. Semoga Allah memberi manfaat dan barakah. Ni jadi kita bincang balik sebab ada berselisih. Dia terambil mazhab lain dalam berhukum. Yang ini kita khawatirkan. Itu pertama tuan-tuan. Yang kedua, masih dalam persoalan surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah ini tuan-tuan, tadi kita ada bincang satu ayat yang mengatakan la salata liman lam yaqra'u bi Fatihatil kitab. Tidak sah solat seseorang ketika seseorang itu tidak membaca pembukaannya kitab. Tetapi tuan-tuan, persoalannya, apakah keempat-empat mazhab menjadikan rukun solat adalah bacaan Fatihah? Faham sekali? Ternyata dalam 4 mazhab, 3 mazhab kata Fatihah rukun, 1 mazhab kata tidak. Jadi ada dalam 4 mazhab, ni just cerita je lah, ada dalam 4 mazhab yang mengatakan sekiranya worst come to worst, makmum tadi tak boleh baca Fatihah, dia baca mana-mana surah pun sah. Ya, jadi ini tak ada jadi masalah lah, sebab mazhab Syafi'i tetap wajib. Bayangkan, sebagai makmum saja wajib membaca surah Fatihah, betul tak kan? Apalagi kalau solat sendiri, solat menjadi imam. Okay. Di sini tuan-tuan, kita bincangkan satu saja lagi. Mazhab Hanafi. Hanafi ni Abu Hanifah, yang paling senior daripada 4 mazhab, ataupun nama penuhnya Nu'man bin Thabit. Ulama mazhab Hanafi berpendapat membaca Al-Fatihah bukan termasuk rukun solat. Apa dalil daripada mazhab Hanafi? Dia mengambil daripada ayat ke-20 surah Muzammil. Ini kita cerita ni nanti kalau tuan-tuan terdengar ada pula orang kata tak baca Fatihah sah solat, boleh baca surah mana-mana. Ni ada. Dia namanya mazhab Hanafi.
Dalam surah Muzammil ayat ke-20, Allah Azza wa Jalla berfirman, faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Faqra'u, maka bacalah ma apa-apa tayassara yang mudah bagimu minal Quran, daripada Quran. Maksudnya yang dihafal surah apa, yang dia lancar surah apa, bacalah surah itu. Jadi dalam 4 mazhab, ada satu mazhab kata kalau tak baca Fatihah pun tak apa, baca mana-mana surah yang dirasakan mudah, itu pun dah sah solat. Siapa mazhab ni tuan-tuan? Hanafi. Adapun Syafi'i tetap wajib, Maliki tetap wajib, Hambali tetap wajib. Cuma tadi Hambali dengan Maliki kalau jadi makmum yang tak wajib sebab dia di imam. Tapi kalau solat sendiri, dia wajib baca Fatihah. Tuan-tuan, semoga Allah sentiasa memberi manfaat dan barakah. Saya rasa cukup sampai di sini. Waktu yang ditunggu-tunggu dah sampai. Kuliah kita cukup dulu kot. Berat berbenar nampak mukanya. Cuma kami bincangkan kembali kerana saya ulang, tidak ada niat nak tunjuk pandai ke, jadi guru ke, menyalahkan sesiapa, tidak. Cuma terkadang-kadang harus kita kenal pasti mana sunnah wal jamaah, mana mazhab Syafi'i. Dan muafiq ini wujud di dalam fiqh mazhab Syafi'i sahaja. Sebab Syafi'i je yang mewajibkan makmum baca Fatihah. Adapun surah mazhab lain tak wajib. Semoga Allah sentiasa memberi manfaat dan barakah. Security-nya tuan-tuan, imam start enjin, kita start enjin. Itu paling-paling aman. Walaupun kita langgar perintah mendengar dan memerhatikan baca Quran, tapi syarat sah solat adalah baca surah Al-Fatihah bagi makmum dalam mazhab Syafi'i. Wallahu a'lam. InsyaAllah sampai di sini dulu yang kami dapat kongsikan bersama. Mohon maaf sekali lagi dengan kata-kata yang mungkin terkasar, yang tak sedap didengar. Subhanakallah wa bihamdih, syada an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu.